Program Usahawan Pemasaran Baka Baru NBME iaitu program pemasaran dalam talian yang disertai pelajar IPT untuk mempromosi produk usahawan industri asas tani kini diperluas ke UiTM Perlis. NBME diperkenal FAMA bagi menggalakkan usahawan siswa mempelbagaikan lagi perniagaan termasuk secara dalam talian dan mengurangkan kebergantungan kepada kerja makan gaji. Timbalan Ketua Pengarah FAMA Basri Jasmo berkata, ia sekaligus bagi membantu mengurangkan defisit negara mengimport produk makanan. Tahun lalu defisit sebanyak RM18 bilion direkodkan bagi tujuan mengimport produk makanan dari luar negara. Sebahagian daripada produk yang dipasarkan NBME boleh dihasilkan sendiri oleh usahawan pertanian tempatan. Beliau berkata demikian di Arau.